tuan-tuan, 2,000 yang terkorban. Ini pada hari pertama. Hari yang kedua, catatan 2,000, kemudian bertambah. Morocco yang disaksikan dan kita bersimpati, kita berdoa, dan kalau ada bantuan, ada pasukan kita, dan itulah Alhamdulillah. Ini cukup menakutkan, berlaku barulah tak apa sebulan lagi. Kesannya sangat menakutkan, rumah hancur. Tidak ada tempat selamat, dalam rumah pun kena, di luar rumah pun kena. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirrahmanirrahim, wa bihi nasta'in. Assalatu wassalamu ala syafil amir mursalin wa alihi washabihi ajma'in, amma ba'du. Yang saya muliakan Imam, Tuan Musi, muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah. Pada pagi yang mulia ini, izinkanlah saya untuk menyebut tentang peristiwa ribut, petir dan juga katastrofi alam. Tajuk ini sempena dengan peristiwa yang menyedihkan berlaku di Libya dan juga Morocco sebelum ini, yang merupakan ribuan umat Islam dalam peristiwa yang cukup menyayat hati. Dan di atas sebenarnya itulah saya bawa tajuk yang mulanya kita bincangkan tentang petir, ribut, taufan dan juga katastrofi. Katastrofi ialah kemusnahan yang tidak pulih kembali. Kita mulakan dengan ayat surah Ar-Ra'd. A'udzu minasyaitonir rajim. Walladzi yuriikum al-barqa والذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق ويصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. Surah Al-Azim Ar-Ra'd. Dan dialah Allah yang memperlihatkan kilat yang menakutkan dan juga mengharapkan kedatangan rahmat selepasnya. Dan Allah juga lah yang membentukkan awan yang tebal dan bertasbih, guruh bertasbih dengan segala pujian pada Allah. Guruh bertasbih pada Allah dengan segala pujiannya. Dan para mereka juga bertasbih kerana takutkan Allah SWT. Dan Allah menurunkan as-sawa'iq, angin yang ada api dalamnya, yang membakar fayusibah man yasha, dan akan mengena siapa yang dia kehendaki. Wahum yujadilullah, dan mereka sedang berbahas, mereka berdebat tentang Allah. Wa huwa syadidul mihal, dan itulah perdebatan yang sangat dahsyat. Ini ayat surah Ar-Ra'd. Di sini as-sawa'iq, kata pentafsir itu maksud daripada jamak sa'iqah. Sa'iqah ini kullu amrin ha'il, perkara yang sangat menakutkan berlaku. Dan kata ahli tafsir juga, al-murad biha huna an-nar an-nazilah minas sama', api yang turun daripada langit. Allah campakkan as-sawa'iq kepada siapa yang dia kehendaki. Dalam tafsir dikatakan asbab nuzul. Inilah yang dimaksudkan dengan ra'd. Ra'd ialah guruh, barqa ialah kilat. Dua-duanya berlaku serentak, tetapi kita nampak kilat lebih awal dan guruh datang kemudian. Tetapi kedua-duanya berlaku serentak. Ini sebab cahaya lebih laju daripada halaju bunyi. Dan rupa-rupanya mereka bertasbih. Petir, kilat, hujan, seluruh alam semesta sedang bertasbih kepada Allah. Dan demikian juga lah guruh bertasbih. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, mereka sedang bertasbih dengan segala puji pada Allah. Dan kita lihat bagaimanakah dari segi saintifik apakah yang sebabkan berlakunya peristiwa ini. Tetapi itulah sunnatullah yang ditentukan oleh Allah, dan mereka ditakdirkan makhluk yang sangat patuh. Inilah asbabun nuzul, dikatakan sebab turunnya ayat tadi. Ada dua orang yang sangat sangat benci pada Rasulullah. Seorangnya bernama, dalam diriwayatkan oleh Ibn Abbas bahawa nazalat hazil ayah wallati qablaha fi Amir bin Tufail. Ada dua orang yang
sangat benci pada Rasulullah. Seorang bernama Amir bin Tufail dan seorang lagi Arbad bin Rabi'ah. Mereka datang pada Rasulullah sebenarnya tujuan untuk membunuh Rasulullah. Wa'udzubillah. Jadi sebelum mereka membunuh, mereka buat alasan. Yang seorang berkata, saya bercakap dengan Rasulullah. Ketika saya bercakap, saya berbahas dengan Rasulullah, masa itu angkat pedang dan bunuh Rasulullah. Itu sebab turunnya ayat ini. Maka dialog ini terjadilah di antara dua ini. Dialog ini hanyalah semata-mata untuk melengahkan Rasulullah. Dia bercakap, kalau saya Islam, apakah saya dapat, wahai Rasulullah? Seolah dia ingin masuk Islam. Kata Rasulullah, laka ma'alislimin walika ma'alihim. Kamu sama seperti Muslim lain. Apa yang tanggungjawab mereka, tanggungjawab kamu. Apa yang menjadi beban pada mereka, menjadi beban pada kamu. Dan dia berkata lagi, dan dia berbahas dengan Rasulullah, direngkaskan kisahnya. Maka ketika dia berbahas, dia beritahu kepada kawannya, ketika saya sedang berdebat dengan Rasulullah, bunuh cepat-cepat. Dan apabila sampai ke kemuncaknya, dia bagi amaran, dia bagi isyarat kepada kawannya. Kawannya segera datang ke belakang Rasulullah dan cabut pedang. Pedang tidak boleh dicabut. Pedang dicabut berkali-kali, tidak dapat dicabut sebagaimana disebut pada akhir kisah ini. Maka Rasulullah berpaling melihat dia sedang mencabut pedang. Dan Rasulullah segera mengetahui bahawa kedua-duanya bukan ikhlas untuk Islam, tetapi sedang merancang untuk membunuhnya. Maka Rasulullah segera berdoa, Allahumma akfirni aftihima bima syi'ta. Ya Allah, aku serahkan kedua ini pada kamu. Apa kamu buat, buatlah pada mereka kedua ini. Datang petir menyambar dan mati seorang lagi. Ayat ini turun kerana kepada mereka yang benci pada Islam. Dan Allah katakan tadi, yujaduna billahi wa huwa syahidul hal. Mereka berbincang, mereka berbahas tentang Allah. Dan mereka melakukan perbincangan yang sangat-sangat dahsyat. Mereka merancang untuk membunuh Rasulullah. Dan itulah, petir ialah tentera Allah. Guruh ialah tentera Allah. Dan Allah mengatakan, khawfa wa tama'. Khawfa ini takut. Wa tama'an ini harap. Takut dan harap. Kita beribadat bersama. Kita takut Allah tidak terima ibadat kita. Dan kita tamaan, kita berharap Allah terimakan. Setiap yang kita buat, kita khaufan wa tama'. Takut, bimbang, dan harap. Dan demikian jugalah, bila datang kilat, maka kita juga takut dengan pancarannya, dan kita mengharapkan rahmat yang datang selepasnya. Itulah yang ditafsirkan oleh para tafsir. Dan tuan boleh merujuk kepada tafsir yang lebih besar, untuk lebih terperinci tentang kisah dua orang yang merancang untuk membunuh Rasulullah. Dan Allah telah mensediakan, wallahi ya'asmuka minan nas. Allah akan melihara kamu ya Muhammad daripada angkara manusia. Dan sepanjang perjuangan Rasulullah, peperangan demi peperangan, tapi Rasulullah sentiasa dipelihara oleh Allah SWT. Dan dalam ayat lain, wa min a'udzu minasyaitonir rajim wa min ayatihi yurikumul barqa. Ayat yang kita baca tadi, di antara tanya ayatnya, wa min ayati yurikumul barqa wa taman. Sama seperti yang tadi juga. Wa yunazzilu minas sama'i ma'an fayuhyibil arda ba'da mawtiha inna fi dzalika liqaumin ya'qilun. Dan Allah dia menurunkan daripada langit air yang menghidupkan bumi selepas matinya. Allah menurunkan air, guruh, kilat, kemudian turun rahmat. Ketika guruh berdetum, menakutkan, khaufan. Dan kita mengharap supaya selepas itu rahmat Allah datang. Memang datang. Air hujan yang merahmat, lalu Allah menghidupkan bumi yang mati. Allah menghidupkan bumi selepas kematiannya. Inna fi dzalika liqaumin ya'qilun. Itulah tanda-tanda ayat Allah bagi mereka yang berfikir. Bumi yang mati dihidupkan dengan air. Dan saintis menceritakan bagaimanakah peristiwa ini. Dan inilah hanyalah daripada luaran yang menentukan sudut Allah. Mereka menceritakan bahawa setiap kali pancaran barqa ataupun kilat itu menghasilkan lebih 15,000 darjah sentigrade yang sangat tinggi. Dan kilat ini berlaku di antara awan dengan awan, awan dengan bumi, yang menghasilkan pancaran kilat yang menakutkan, disertai dengan guruh yang menakutkan. Selepas itu datanglah rahmat Allah, dan Rasulullah bersabda tentang kilat ini. Rasulullah bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Muslim, alam tarau ilal baqa kaifa yamurru warji'u fi tarfati ainin. Sebenarnya yang kamu lihat kilat itu, memancar itu, dia datang dan pergi dalam masa yang sangat singkat. Tarfatain, dalam masa sekelip mata. Guruh datang dari atas, memancar ke bawah, dia patah balik, kata Rasulullah. Bukan dia hilang gitu saja, tidak. Dia cahaya, menggambarkan haju cahaya yang sangat
cepat, yang seolah-olah kita lihat dia datang ke bawah saja, tak kembali ke atas. Tapi Rasulullah kata dia datang ke bawah, naik ke atas balik. Dan ini menakutkan. Ini berlaku di Mekah baru ini. Yang kita lihat adalah gambar, video, sangat menakutkan. Dan selepas datangnya kilat, guruh, Allah turunkan hujan. Kadang-kadang disertakan dengan taufan yang sangat menakutkan. Dan semuanya adalah untuk kami tibar. Dan setiap ini adalah tentera Allah yang boleh digunakan bila-bila masa oleh Allah SWT. Tuan-tuan yang semati, saintis mengatakan setiap kali berlaku pancaran kilat itu, dia melibatkan 1 bilion volts, sangat tinggi, tuan-tuan, yang tidak manusia kita dapat capai. Dan menghasilkan 10,000 lebih ampere arus air, arus elektrik yang mengalir dan mematikan. Kita lihat bagaimanakah pancaran ini, pokok terbakar, manusia bergelimpangan, haiwan juga mati. Dan itulah gambaran Allah berikan sebahagian daripada fenomena alam, sunnatullah. Tetapi kadang-kadang Allah datang lebih pada itu. Apabila kaum yang menentang para rasulnya, maka Allah datang dengan kadar yang lebih dahsyat, sebagaimana yang diturunkan kepada kaum Nabi Lut ataupun kaum Nabi Hud ataupun kaum Nabi Saleh. Walhamdulillah. Tuan-tuan, bumi yang mati dihidupkan dengan air hujan. Demikianlah Allah kata kita dibangkitkan daripada tulang belulang, dan kita dihidupkan kembali satu masa nanti, dan Allah bagikan sebagai bandingan bumi yang mati dihidupkan dengan hujan yang turun. Wa yunazzilu as-samaa'a ma'an fayuhyi'u al-ardha ba'da mawtiha. Inna fi dzalika liqaumin ya'qilun. Inilah tanda bagi mereka yang berakal. Tuan-tuan semati, Allah menceritakan dalam surah Al-Baqarah suatu peristiwa bandingan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ayudahukum an takun lahu jannatum min nakhlin wa 'anab tajri min tahtiha an-nahar lahu fiha min kulli thamarat wa asabahal kibar lahu zurratun zurfa wa asabaha insarun fiha nurun fahtarakat kadzalika Allahu lakum ayatihi la'allakum tatafakkarun. Apakah kamu tidak suka untuk mempunyai satu kebun? Kebun yang penuh dengan pohon tamar, penuh dengan anggur-anggur, pohon anggur yang mengalir di bawahnya sungai. Di kebun yang sangat indah, Allah bayangkan ada kebun-kebun, ada kebun dengan pohon-pohon inap. Inap ialah anggur, nakhil ialah tamar. Di bawahnya mengalir aliran sungai, menggambarkan sesuatu yang indah. Inilah pahala yang kita lakukan. Allah gambarkan amalan yang kita lakukan dengan kebun-kebun buah-buahan yang cantik. Tapi awas, jaga amalan ini kekal sampai akhirat. Mudah-mudahan insyaAllah. Jangan kita lakukan apa yang membatalkan amalan kita, sehingga Allah buat bandingan, wa asabahul kibaru, dia sudah tua. Walahu zuriyatun dhafa, dan dia ada anak-anak yang masih lemah, kecil. Tetapi kebun yang sangat cantik tadi, fa asabaha insarun, datang insar, api daripada langit, angin yang bawa api, macam taufan yang ada api dalamnya, membakar kebunnya, fahtarakat, kebunnya hilang sama sekali. Kadzalika Allahu lakum ayatihi la'allakum tatafakkarun. Demikianlah Allah memberikan bandingan bagi mereka yang berfikir. Kita lakukan ibadah yang banyak, kita mengharapkan, dan Allah bandingkan dengan kebun-kebun buah yang banyak. Itu amalan kita. Tetapi kita melakukan dengan riak, barangkali walzubillah, dengan ujub, dengan segala sifat yang membatalkan amalan kita. Ketika itu kita sudah tua, di akhirat kita dapat tiba kebun yang kita jangkakan kita dapat petik di akhirat, tetapi telah terbakar sama sekali. Sebab datang i'sarun fahtarakat, datang i'sarun. I'sarun ini kata ahli tafsir, i'sarun ar-riyah allati tahibu wa tasrul al-ghubar wa tarfa'u kal maut. Dia seperti angin yang membakar, datang pada langit, membakar pohon, kebun, dan meninggalkan kesan yang terbakar. Tidak ada lagi apa-apa sekali. Itulah Allah bagi bandingan amalan yang kita buat sepanjang hayat. Jaga baik-baik. Jangan disertai dengan ujub, dengan riak. Saya dah turun. Inilah pesanan untuk kita sama-sama ambil tibar ayat yang mulia ini. I'sarun ialah sakut menakutkan. Allah gambarkan i'sarun. Maksud i'sarun ini, kata ahli, ialah angin bawa rubar, bawa debu, di dalamnya ada api, menakutkan. Dan dia datang dari langit, menjunam dari langit, straight dari langit, dan menakutkan.
Inilah yang membakar amalan kita. I'sarun ar-riyah allati tahabu min al-ard. Dia datang daripada bumi dan menuju ke langit. Membakar setiap yang ada dalamnya. Ini dalam bahasa orang barat panggil dia panggil angin. Ada satu jenis angin yang membakar, dan setiap kali angin datang ada api dalamnya. Itulah i'sarun. Kalau kita tengok dalam bahasa kita telah angin yang membakar, itu saja. Tetapi i'sarun ini ada maksud yang sangat khusus. Dan dia naik ke langit. Itulah yang Allah gambarkan yang membakar amalan kita. Kebun-kebun yang kita lakukan inilah solat kita, sedekah kita, amalan baik kita. Peliharalah saya dan Tuhan. Bimbang-bimbang ketika kita sudah tua, walahul kibar, ketika dia sudah mencapai usia tua, segala hasilnya telah hilang sama sekali. Dan ini sangat menakutkan. Dan kata ahli tafsir, kazaman amalan liwajhillah. Pada mulanya dia beramal dengan amalan yang ikhlas pada Allah. Bimanzarti al-bazar az-zur' was-simar, seperti benih yang menumbuhkan pohon-pohon dan mengeluarkan buah. Itu maksudnya amalan kita. Wala yazalu kadzalika hatta yahsulu lahu min amalihi jannah al-mawsufah. Sehingga Allah telah menyediakan syurga bagi amalan tersebut. Tapi sayang, berlakulah i'sarun, datang api yang membakar. Segala amalan dilakukan habis. Di akhirat menjadi orang yang rugi sama sekali. Auzubillah. Tuan-tuan semati, dalam ayat surah lain, dalam surah Al-Mulk, Allah juga memberikan peringatan. A'udzu minasyaitonir rajim. Amintum man fis sama'i yasifu bikum al-ard fa idza hiya tamur. Am amintum man fis sama'i yusrikum hasiba fasalamuna kaifa nadhir. Surah An-Nazir. Apakah kamu rasa aman kepada yang di langit, sekiranya bumi yang kamu tinggal ini terbelah dan dia bergoncang? Apakah kamu dapat selamat daripada ini? Apakah kamu dapat selamat daripada persoalan ini? Yang bukit datang bila-bila masa. Amintum man fis sama'i yasbiqul arda fa iza tamur. Yang bumi ini terbuka, terbelah. Bukan saya terbelah, menggoncang seperti gempa bumi yang berlaku di Maroko. Seperti angin yang bertiup melanda Libya. Kita dipahamkan 5,000 telah meninggal dunia dalam peristiwa yang sangat menakutkan minggu lepas. Dan sebelum itu, di Maroko, satu bandar, satu kampung tenggelam, hilang, tidak ada kesan sama sekali. Dan Allah berkata, am amintum man fis sama'i ayyusanikum hasiba. Tiba-tiba Allah hantarkan hasiba, angin juga. Angin yang memusnahkan, taufan, dengan berbagai jenis. Dan tafsir memberitahukan apakah hasiba, apakah i'sarun, benda-benda yang menakutkan datang. Dan bila datang, katastrofi berlaku. Pasal lamun nakai penazir. Dan kamu akan tahu bagaimanakah apabila para rasul yang beri amaran dan kamu ingkar. Pasal tak lamun nakai penazir. Al-Mulk. Tuan-tuan semati, kita kenal apa yang berlaku di kawasan kita. Aceh 2004. Datang tsunami, gempa bumi berlaku dalam laut. Bila datang menghancurkan segala tamadun yang terbina ratusan tahun. Demikian juga di Palu, di Makassar, di Sulawesi. Bila datang Palu, sebuah kampung tenggelam. Hampir sama dengan apa yang berlaku di Libya sekarang ataupun di Maroko. Hilang kampung. Pasukan penyelamat yang pernah pergi ke Palu pada tahun 2018 yang lepas, mereka lihat kampung itu memang ada sebelum ini. Mereka tahu itu kampung ada, tapi tidak ada, kosong. Tapi baunya cukup hamis. Dia kata baunya cukup hamis. Ketika hari pertama, kedua selepas peristiwa ini, ada pasukan penyelamat yang datang. Mereka kenal kampung itu. Ada kampung yang banyak di situ. Tidak ada satu pun kampung tenggelam ke dalam laut, ke dalam ini. Dan Allah mengatakan, amintum man fis sama' ay yahsibul arda fa idza tamur. Am amintum man fis sama' ay yasalikum hasiba. Fasalamun kaifa nadhir. Cukup menakutkan tuan. Baca dengan jiwa, bukan baca dengan mulut semata. Baca dengan penuh perasaan. Kita merasakan sesuatu yang sedang berlaku. Itulah yang barangkali untuk kita ambil peringatan, saya, tuan-tuan juga. Dan lebih malang lagi, kita lihat di Palu, detik-detiknya sebelum berlaku peristiwa ini, mereka melakukan maksiat LGBT secara terbuka.
Dan Patat itu rupa-rupanya tempat mereka berpesta. Pesta tak gender, LGBT terkenal di Palu. Dan Allah datangkan dengan ujian untuk kita berfikir. Kemusnahan hancur. Ini tidak dapat kita bandingkan dengan apa yang berlaku pada Rasul. Yang Allah datangkan bukan saja kemusnahan yang sementara seperti ini, tapi katastrofi. Katastrofi ialah kemusnahan yang tidak boleh pulih lagi. Tuan-tuan seperti ini. Ini pemandangan Palu. Hanyalah tinggal sebuah perkampungan, hanya tinggal beberapa rumah yang masih ada. Yang lain ditenggelamkan oleh bumi. Itulah untuk kita sama-sama renungi. Bila datang insurun, angin yang berbagai-bagai. Taufan. Taufan ada banyak jenis. Ada yang panas, ada yang sejuk. Yang Allah turunkan pada kaum Nabi Hud, yang sejuk. Lalu saja angin mati. Dan gempa bumi. Datang timbusan gurun, pasir gurun yang menimbuskan satu tamadun. Tetapi bayangan yang kita dapat saksikan dengan taufan yang ada hari ini pun cukup menakutkan. Bila lalu kawasan, hancur segala-galanya. Disertai dengan guruh, petir, gempa bumi, tsunami, ialah sebagai ujian pada kita semua. Dan kita lihat dalam sejarah pada tahun 79, taifun yang berlaku di Jepun, di kawasan utara Rusia, menyebabkan kematian yang sangat hebat. Demikian juga dipanggil Hurricane Wilma yang berlaku di Libya baru ini, katanya Diana ke apa, lebih kurang macam itulah. Yang datang habis, tepat lalu habis, menyebabkan kematian. Dan angin yang sangat laju 185 mile per hour. 190 batu per jam. Itu sangat kuat. Dan kita dapat dipokok tercabut. Dan tuan-tuan, inilah akhir sekali. Ini di kawasan Bahama, satu masa dulu, satu tamadun hilang sama sekali. Dengan tsunami-nya, dengan gempa buminya, dengan khasaf. Khasaf ini bumi terbelah dan menenggelamkan satu tamadun, satu kehidupan. Dan Allah gantikan dengan generasi yang akan datang. Morocco yang kita saksikan. Gempa bumi katanya tidak sangat kuat, hanyalah 6,8 skala Richter, tetapi cukup untuk menghancurkan sebuah tamadun. Sebagaimana di Palu, di sini juga sebuah kampung hilang, tidak ada kesan. Tenggelam. Itu khasaf. Gempa bumi satu lagi, tenggelam satu lagi, kemusnahan satu lagi. Dan dia boleh datang bila-bila. Inilah tentera Allah, sunnatullah. Berlaku di Marrakesh. Marrakesh ialah pusat perkembangan Islam yang terawal. Di sinilah universiti Islam pertama yang ditubuhkan. Universiti Korwan di sini, Korean. Universiti pertama dalam sejarah umat Islam di sini, negara yang sangat maju. Mereka mempunyai sekolah-sekolah dan pengajian Islam yang cukup tinggi di sini. Mereka lah punya ahli ulama yang besar. Masa telah berlalu. Dan mereka sekarang meninggalkan agama perlahan-lahan. Kalau kita lihat mereka minum arak di Marrakesh, jangan heran. Saya ada kawan ketika di luar negara, orang Morocco, dia minum arak secara terbuka. Duduk satu bilik dengan kita. Kita bangun sembahyang subuh, dia marah kita. Ganggu dan tidur. Itu Morocco sekarang. Sebahagian daripada masyarakat. Dia marah kita bangun subuh. Kita pun dah lewat dah subuh pun. Dia marah lagi kita. Sebab dia nak tidur lagi sampai pukul 9. Bila kita dinner dengan dia, ataupun breakfast, ataupun makan, dia tak nak satu meja dengan kita. Takut ada sebab kita minuman haram kita tak minum. Dia nak bersama dengan mereka yang dapat minum haram. Dia orang Islam. Namanya pun cantik. Tetapi itulah sebahagian daripada. Dan ini untuk peringatan pada kita juga. Dia boleh datang ke mana-mana saja. Dan tuan-tuan, 2,000 yang terkorban. Ini pada hari pertama. Hari yang kedua, catatan 2,000, kemudian bertambah. Morocco yang disaksikan dan kita bersimpati. Kita berdoa dan kalau ada bantuan, ada pasukan kita, dan itulah alhamdulillah. Ini cukup menakutkan, berlaku barulah tak apa sebulan lagi. Kesannya sangat menakutkan, rumah hancur. Tidak ada tempat selamat, dalam rumah pun kena, di luar rumah pun kena. Tidak ada tempat. Bila datang ujian Allah, tidak dapat tempat berlindung lagi.
Dan kampung yang saya maksudkan tadi hilang, vanish. Satu kampung yang tidak ada kesan, satu kampung besar hilang dalam kota. Dan itulah fenomena yang berlaku yang kita baca dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala nablannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was-samarat wabashshirus sabirin. Dan kami benar-benar akan menguji kamu dengan sesuatu daripada ketakutan, al-khauf, takut, wal ju', kelaparan, wa naqsin minal amwal, kekurangan daripada harta, kemiskinan, wal anfus, al-anfus, dan jiwa yang melayang. Peristiwa-peristiwa yang berlaku tadi. Wa naqsin minal amwal wal anfus was-samarat, dan pohon-pohon yang tidak berbuah. Wabashshirus sabirin, dan berilah berita gembira pada mereka yang sabar. Demikian jugalah ahli tafsir mengatakan demikian, Allah akan berikan ujian pada kita. Ya datang bukan datang secara tidak ada sebab. Itu adalah perancangan ilahi. Tidak ada satu pohon daun yang jatuh ke bawah kecuali dengan kehendak ilahi. Apatah lagi perkara yang besar seperti ini berlaku. Dan kawan kita dia mesti kata, kenapalah kamu ni? Bila ada gempa bumi selalu sebut dengan Tuhan. Beritahu dia. Tidak ada selai daun yang jatuh kecuali Allah hendak kendaki. Beritahu mereka, profesor-profesor kita. Kenapalah kamu ni bila setiap ada gempa bumi selalu sebut Allah. Sebut ada ini sebagai satu bala. Bala itu ujian, ibtila kadang-kadang. Kadang-kadang sebagai peringatan. Dan tidak ada yang berlaku kehendaki dengan kehendak Allah. Beritahu mereka. Dan ini telah berlaku dan kita harus ambil iktibar. Dan tuan-tuan, dalam satu hadis Rasulullah bersabda, apabila menjelang kiamat, taksirus sawa'iq inda iqtirab as-sa'ah, akan banyak berlaku as-sawa'iq. Sawa'iq ini guruh, peti, perkara-perkara yang isar tadi, benda-benda yang menakutkan tadi. Yang gempa bumi, yang peti, guruh, berlaku secara kerap. Hatta yatir rajul al-qaum, sehingga seorang laki satu pagi, man saqa qablakum awadah, siapakah mati semalam kena peti? Siapakah mati semalam kena peti? Maknanya peti berlaku sangat-sangat kerap. Dan dijawab Fulan Ibni Fulan, diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Rasulullah menggambarkan di akhir hayat, di hujung sebelum kiamat, datang banyak berlaku peristiwa as-sawa'iq, peti guruh yang mematikan. Dan setiap hari, hampir setiap hari ada orang mati kerana peti. Di manakah peti paling banyak berlaku di atas muka bumi? Saintis mengata Malaysia. Malaysia ialah tempat yang paling banyak kematian. Kita tak sedar. Malaysia adalah tempat yang paling banyak stroke, dia panggil strike force. Average number of thunderstorm days per year in Malaysia. Kematian itu satu perkara lain, tapi kerapnya berjalinya, tempat yang paling banyak berlaku ialah di Sebanjaya, USJ. Di situlah teknologi kita pertama. Telekom, teknologi kita di situlah. Menara-menara pemancar receiver kita, antena kita berada di situ. Teknologi pertama kita di situ. Dan penyakit barah leukemia yang paling banyak di Malaysia adalah di Sebanjaya. Sebab pancaran receiver dia bukan datang dengan percuma, dia membawa wave yang sangat tinggi yang attacks dalam kepala kita. Dan kanak-kanak dilahirkan di Sebanjaya, ramai banyak yang kena leukemia. Itu tandanya pancaran itu sangat-sangat bahaya. Kawan-kawan kita yang belajar tentang komunikasi ataupun tentang saintifik ini, mereka buang, mereka jual rumah mereka di Sebanjaya, mereka mari beli kat Bangi. Rupanya Bangi pun banyak lagi, tertumbuh banyak lagi antena. Kalau kita balik, kalau kita daripada highway untuk masuk ke Bangi, daripada Kuala Lumpur, kita lihat berkelik-kelik itu banyak sangat. Itulah menara yang sangat mematikan. Kesan berlaku dalam masa sekarang akan datang barangkali. Sekarang kesan tidak dapat kita rasakan. Dan sekarang kita ada handphone kita. Kita bawa handphone masing-masing, kita on, seolah-olah kita ada dalam microwave. Lepas sejam, setengah jam kita masak bersama. Kesan tak dapat lihat segera. Dan pacaran kita lihat kembali kepada peti negara kita paling banyak. Dan yang peliknya kematian tidak negara kita. Negara yang tidak banyak peti itu banyak mati. Sekali peti datang, yang menakutkan adalah Norway. Jarang berlaku peti kalau bandingkan negara kita. Tapi sekali peti datang, mati bergelepangan. Kita peti berlaku, tuan-tuan. Ada kawan Arab datang ke Kelai, kita sambut. Tiba-tiba pagi petang itu, petang Jumaat, berlaku peti yang dia tak pernah dengar. Dia kata, Masya Allah, dah kiamat dia, tak sempat balik dah ke Arab dah.
Dah kiamat dah. Kita biasa aja petir yang memacah tu biasa. Tapi dia dah kiamat dah. Hazar kiamat. Memang kiamat dah ni. Dan bila kita lalu kawasan pohon kelapa sawit dia, kelapa sawit kita, dia pertama kali datang Malaysia, Masya Allah, tamar. Bukan tamar, kelapa sawit saya kata. Dia ingat tamar. Itu orang Arab. Itulah selingan tuan-tuan. Dan kita lihat apa yang berlaku di Washington. Negara superpower. Tak ada siapa yang dapat lawan dia. Tapi dia tak dapat lawan tentera Allah. Ini ialah kawasan tentera dia terbesar di Panah Petir pada tahun 2020. Mengambil masa yang lama untuk pulih. Kawasan tentera dia, military base dia telah struck by lightning, dengan kilat yang memusnahkan satu sistem. Dia tak beritahu kita. Dan negara maju tidak dapat lagi daripada tentera Allah. Dan tidak ada satu yang berlaku dengan kehendak Allah. Selai daun tidak jatuh kecuali dengan kehendak Allah. Tuan-tuan, kapal terbang juga tidak terkecuali, walaupun kita ada banyak alat untuk mengelak daripada petir, tetapi banyak kapal terbang yang berlubang kena petir. Ini berlaku sepanjang zaman masa. Dan pokok terbakar. Ini tuan-tuan cuba tengok bagaimanakah api yang bawa insurun, pihak Narun, yang Allah kata api, angin yang bawa api dan membakar kebun kita. Data petir, kita tengok pokok terbakar. Dan inilah di Norway sampai tadi. Sekali dua datang petir membakar seluruh ternakan dia. Kita berlaku setiap hari, tapi Allah bunyinya takut, tapi yang mati tidak banyak. Alhamdulillah. Tapi di negara lain, di Afrika, gajah mati, tuan-tuan. Kena petir, gajah mati, dan ini ternakan. Kambing, lembu mati bergelimpangan. Bukan sedikit. Sekali kena reindeer itu, rusa. Dan gajah di Afrika mati, kena petir. Lembu bergelimpangan. Iktibar. Bila masa tentera Allah boleh berlaku. Dan kita bersedia. Dan jangan melakukan apa yang Allah murka. Tuan-tuan, di tengah-tengah pada balak ini di England, sekali berlaku strike, kilat, mati. Mati tengah permainan. Sebab itu mereka bila hujan mereka berhenti. Dan di mana-mana saja berlaku, kita selalunya tengah sawah. Tempat yang ada tinggi, tempat yang kosong, di situ strike. Sebab voltage ataupun jurang charge itu, perbezaan itu rendah, maka dia akan menyambar. Itu sebab bangunan kita sudah ada alat anti kilat. Ini berlaku di Rio de Janeiro. Mereka buat patung Tuhan mereka paling besar di dunia. Ini dia, atas bukit, atas gunung. Tiba-tiba di panah petir. Mereka tak heran macam mana Tuhan panah Tuhan. Mereka tak boleh faham. Tuhan panah Tuhan macam mana? Ini orang Brazil tak boleh faham sampai sekarang. Mereka buat ini sebagai penyelamat dunia. Yang mereka sembah. Auzubillah. Tiba-tiba di panah petir, Tuhan panah Tuhan dia kata. Tangan terpotong. Lepas tu kena kepala pula. Tuhan kena tangan putus, kena strike, dan kepala juga putus. Kemudian diperbaiki. Katanya kepala dan tangan kena. Ini simbol Tuhan yang paling besar. Tuhan, quote and quote. Tuan-tuan yang semati, ini di Baltimore. Mereka buat patung Jesus Christ yang sangat besar, sedang berdoa untuk menyelamatkan manusia di atas muka bumi. Supaya manusia percaya pada itu, orang barat kata. Tiba-tiba sebaik saja, siap, di panah petir. Sekali lagi mereka tak faham, Tuhan panah Tuhan. Hancur, jadi debu tuan-tuan, di Baltimore. Setiap yang mereka buat, di banyak kena panah. Termasuk yang paling besar, dan yang lebih baru, di Baltimore. Tersambar petir, esok hancur. Ini berlaku untuk kita ambil intibat. Mekah tidak terkecuali. Kita lihat bagaimanakah gambaran beberapa minggu lepas. Ribut yang datang. Sebelum ribut datang belalang yang penuh Masjidil Haram. Entah daripada mana datang belalang. Tiba-tiba datang
datang dengan angin, dengan petir, dan berita yang kita terima, kilat menyambar menara yang macam tanduk tu, macam bulan ke, dipanah petir. Tower, clock tower kita dipanah petir, tetapi barangkali tidak ada kemalangan jiwa. Ini dia, daripada jahat jauh, menara jam dipanah berkali-kali, bukan sekali, berkali-kali, menakutkan daripada jauh, untuk kita ambil iktibar. Dan di Masjid Haram, manusia melayang, tuan-tuan, seolah melayang, ditiup angin. Itu dalam masjid, di luar tak tahu. Menggambarkan satu peristiwa untuk kita berfikir. Dan Allah datangkan ujian untuk kita ambil peringatan. Dan kita lihat, unta-unta pun dihembus oleh angin yang sangat kencang. Pohon hampir tumbang. Dan saya ingin juga berkongsi, tuan-tuan, yang berlaku di UAE, di Dubai. Dubai lah pada pasir, tiba-tiba datang angin yang sangat kencang. Banjir macam Kota Baru. Berlaku banjir macam Kota Baru. Berlaku pada 6 Ogos pas. Dan banjir macam Kota Baru. Tersekat jalan. UAE. Mereka, Allah berikan rezeki yang banyak. Mereka melakukan banyak kemungkaran. Dan itulah Dubai yang kaya raya. Dan ini satu perkara yang jarang berlaku. Banjir di padang pasir. Kalau banjir Kota Baru tak ada siapa kisah. Tapi banjir padang pasir. Dan ini pemandangan pada yang lepas. Mereka mengatakan banjir pernah berlaku, tapi ini terburuk dalam masa 27 tahun. Ini suasana di Dubai. Di kawasan Ras Khaimah, di Fujairah, Sharjah, tempat-tempat peranginan, tempat-tempat mereka berhibur dan sebagainya. Dan Aisyah menceritakan tentang yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Setiap kali angin kencang datang bersama ketika Rasulullah berdoa, Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma fiha wa khairu ma usilat bihi wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma usilat bihi. Ya Allah, aku berlindung daripada, aku minta segala kebaikan daripada angin ini, dan segala yang baik dalamnya, dan segala yang kebaikan daripada yang diteruskan angin itu, diutuskan angin itu. Dan aku berlindung dengan Engkau, ya Allah, daripada keburukan angin tersebut, daripada apa yang dibawa oleh angin tersebut, dan apa yang dibawa oleh, yang bersama dengan angin tersebut, dan apa yang dibawa oleh angin tersebut. Dan kata Aisyah, wa iza takhayyalat as-sama', apabila datang angin, Rasulullah pucat muka. Rasulullah pucat muka dan tidak tenang duduk, berdiri, berjalan ke depan, ke belakang, ke depan, ke belakang, ke kiri, kanan. Dan apabila hujan turun, Rasulullah pun senyum kembali. Dan faratu zalika fi wajhi, kata Aisyah, setiap kali berlaku angin yang kuat, Rasulullah pucat muka dia. Dia bimbang takut azab turun sebagaimana turunnya kepada kaumnya, kaum sebelumnya. Dan ini kata Aisyah, Rasulullah mengatakan, lalu yang syah kama qala qau'an falamaru arda mustaqbila audatihim qalu hadza ardum mumtiruna. Saya bimbang, kata Rasulullah, sebagaimana kaum Nabi Hud. Mereka, Allah berikan kemarau yang panjang sebab mereka menentang Nabi Hud. Tiba-tiba datang awan yang tebal di atas kampung mereka. Mereka ingat ini hujan yang akan turun, tetapi bala yang mereka minta. Qalu hadza ardum mumtiruna. Ini adalah hujan yang akan turun pada kita, tetapi tidak, Allah kata, ini ialah bala yang kamu minta. Hancur kaum Nabi Hud. Dan angin yang berlaku di Dubai sangat menakutkan begini. Di Mekah juga. Dan kita kembali sebagai terakhir, kita ambil iktibar kau'at yang berlaku sebagaimana Rasulullah doa tadi, supaya tidak berlaku seperti yang berlaku pada kaum Nabi Ad. Kaum Nabi Ad telah hilang sama sekali. Ini katastrofi. Tamadun yang tidak pulih kembali. Dan manusia telah lupa kawasan yang tamadun besar, yang ketika itu Nabi Hud bawa mesej, tetapi kaumnya sangat degil, menolak, dan Allah datangkan kemusnahan kepada tahun tersebut. Datang dengan angin yang sebagaimana angin-angin tadi, dan Allah timbuskan mereka dengan pasir, dan mereka tertimbus dalam bawah pasir sejauh 20 meter ke bawah. Sekarang ada teknologi. Daripada satellite kita dapat lihat ada bangunan yang banyak di bawah timbas pasir, dan mereka gali
Mereka temui puncak bangunan ketika Nabi Hud. Memerajatkan mereka. Dan kisah Allah menceritakan peristiwa kepada Nabi Hud ini, kepada kaum Nabi Hud. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Falamma ra'u 'arda mustaqbila awdihim qalu hadza 'ardun mumtirna. Seperti tadi, apabila tatkala mereka melihat awan tebal hitam yang menutupi kawasan wadi mereka, mereka berkata hadza 'ardun mumtirna, inilah awan yang akan bawa hujan pada kita. Bal huwa mastajatum bih, kata Allah, bukan, tetapi yang datang ini bala yang kamu minta dulu. Rihum fiha azabun alim, angin yang datang kecang dan membawa azab yang pedih. Tudammiru kulla syai'in bi amri rabbiha fasbul la yura illa masakinuhum kadzalika yajzil qaumal mujrimin. Dan angin datang menghancurkan segala yang ada. Fasbahu la yura illa masakinuhum, dan tidak ada apa yang dapat lihat kecuali yang tinggallah tempat tinggal mereka saja. Mereka dihapuskan Allah. Dalam banyak surah Allah menceritakan peristiwa yang sama. Antaranya Allah ceritakan dalam surah lain, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ma'adu fa'liku birihin sasarin atiyah. Adapun kaum Ad, Allah membunuhkan mereka dengan birihin sasarin atiyah, angin sejuk yang mematikan. Ini bala katastrofi. Sahara alihim sab'an layalin wa samaniyatayn husuban fatral qawma fiha sarakanhum ajadun qawiyah. Subhanallah. Angin datang 7 malam berterusan. 8 hari 7 malam angin datang berterusan menyebabkan mereka jatuh terguling seperti batang tamar yang rebah. Fahal taro lahum min baqiyah, apa kamu tak lihat ke kesannya? Kamu wahai umat Muhammad, kamu tak tengok ke kesan ayat apa yang Allah lakukan pada mereka? Apa kamu tidak ambil iktibar? Inilah kita sama-sama ambil iktibar, tuan-tuan. Dan Allah menceritakan banyak tempat tentang kemusnahan kaum Ad ini. Antaranya inna asana alihim rihan sasaran atiyah. Inna asana alihim rihan sasaran fi yamin nasin mustamir. Kami utuskan angin sosor, angin yang sangat menakutkan, yang sejuk, yang mematikan, yang nasin mustamir, yang berlaku secara berterusan 8 hari 7 malam. Tanzun nas kan hum anzan nakhli muqaim, dan Allah cabut mereka. Angin datang, cabut mereka ke atas. Jatuh balik. Subhanallah. Kannahum ajadun nakhlim munqair, seperti batang tamar yang terputus. Manusia diangkat dengan angin ke atas, jatuh. Pakai pakaian aziban nuzur. Bagaimanakah akibat azabku, kata Allah, apabila mereka menderhaka pada Rasul yang beri peringatan mereka. Al-Qamar, tuan-tuan. Tanzun nas, cabut manusia. Manusia angkat manusia ke atas, jatuh balik. Bayangan kita lihat bagaimana ke angin-angin yang besar yang melanda taufan, itu belum sampai tahap ini. Ini tahap musnah seluruh kaum. Tidak ada satu pun tertinggal kaum Nabi Hud. Kaum Nabi Hud yang Allah musnahkan. Kaum Nabi Hud, Allah selamatkan yang beriman. Dan mereka keluar daripada kawasan tersebut sebelum berlaku peristiwa. Dan mereka berakhir, dan Nabi Hud sampai ke Yaman, sampai ke Hadramaut. Hadramaut maksudnya datang masa ketibaan ajal Nabi Hud AS. Dan sekarang kita masih panggil Hadramaut. Nabi Hud telah sampai masa ajalnya, maka Allah wafatkan Nabi Hud di Hadramaut, kita panggil sekarang. Dan ijaz nakhlun munqair, iaitu batang yang terpotong. Manusia Allah gambarkan seperti batang tamar yang terpotong seperti ini. Kaum Nabi Hud sangat besar saiznya. Dan Allah gambarkan seperti batang tamar yang tumbang. Dan ini makam Nabi Hud yang terletak di Hadramaut. Hadramaut maksudnya tempat wafatnya Nabi Hud. Dan masih lagi dilawati oleh ramai, lebih lagi orang sufi. Dan mereka sentiasa berada di sini. Kemudian kita lihat kajian dilakukan oleh National Geographic. Mereka sembunyikan sebahagiannya. Mereka temui kaum Nabi Hud ini sangat besar saiznya. Setiap kali yang confirm dengan Al-Quran, yang Quran ceritakan kali ini, mereka kata palsu. Setiap kali keluar rangka yang besar, mereka kata palsu untuk lari daripada Al-Quran. Setiap kali mereka temui yang besar, mereka kata ini palsu. Benar. Saiz yang Allah musnahkan kaum yang terdahulu sangat besar saiznya. Dan kita lihat saiz mereka terdahulu yang ada, yang ditemui di tempat kejadian sebelum ini pun tinggi 5.5 meter yang ditemui rangkanya. Ini pun kaum ketika Nabi Hud, bukan kaum Nabi Adam.
Banding dengan kita 1.7 meter, ini orang Amerika. Kita 1.3 barangkali. Dan saiz manusia semakin lama semakin kecil. Bukan semakin besar sebagaimana dia ajar di sekolah. Di sekolah mereka kata manusia daripada monyet kecil, akhirnya besar. Tetapi yang Allah sebut, yang lama sebut tinggi, yang akhirnya kecil. Terbalik sama sekali. Dan tuan-tuan, setelah dapat melihat di bawah padang pasir. Dan mereka lihat satu bandar yang penuh di bawah padang pasir. Satu bandar yang masih intact. Dan misteri. Dan mereka gali. Mereka temui menara yang tinggi. Yang Allah ceritakan dalam surah Al-Fajr. Alam tarakai papal rabbuka bi'ada. Irama dzatil imad. Allati lam yukhlaq mithlaha fil bilad. Apakah melihat bagaimanakah Allah jadikan kepada kaum Nabi Ad? Kepada kaum Ad. Mereka tinggal di kota Iram. Dan kota Iram ini ada bangunan yang sangat tinggi. Allati lam yukhlaq mithlaha fil bilad, yang manusia tak pernah bina setinggi itu. Kaum Ad pegang rekod paling tinggi dunia bangunan. Dan lepas mereka pegang rekod dunia, Allah musnahkan kaum ini. Jangan main dengan bangunan tinggi, tuan. Mereka buat bangunan tinggi, tetapi iman mereka menentang Nabi Hud. Dan Allah musnahkan mereka dengan bangunan mereka. Dan Bandar Iram ini tidak pernah ada dalam kitab lain. Mukjizat Al-Quran ialah Allah kata ada satu kota nama Iram. Yang ada Zatal Imad. Iramazatil Imad. Iaitu kota Iram yang ada bangunan tinggi. Dan bila ayat Quran ini turun, orang Yahudi kata Quran salah. Sebab tidak ada kota Iram. Sekarang dengan satellite, mereka dapat lihat dan mereka gali. Dan mereka temui mula-mula sekali puncak kota Iram. Haza Iram. Ini kota Iram. Mukjizat Al-Quran. Yang mereka nafikan Iram tidak ada. Tiba-tiba mereka gali, mereka temui Iram. Ini Iram. Mereka gali yang merupakan sebahagian runtuhan, sebahagiannya yang masih intact. Dan mereka temui menara yang Allah sebutkan. Ini kota Iram yang selepas mereka gali. Di bawah padang pasir. Mereka gali katanya 16 meter ke bawah, mereka temui puncak. Maksudnya masih dalam lagi. Dan mereka temui menara-menara yang tinggi. Dan tulisan yang tidak dapat baca. Sebab kaum ini tidak ada trace. Allah musnahkan katastrofi. Katastrofi maksudnya kebersihan tidak ada pulih lagi. Musnah yang benar-benar musnah. Dan kiamat juga kita panggil katastrofi. Tulisan yang tidak dapat dibaca lagi. Apakah yang mereka gunakan? Tamadun yang besar ini telah musnah. Ini yang mereka temui. Sebuah kota daripada batu, tuan-tuan. Batu itu ditebuk, dijadi kota dan menara barangkali yang mereka temui. Allah kata iramazatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Mereka pegang rekod dunia dan Allah musnahkan mereka. Bukan bangunannya sebab mereka menentang Nabi Hud AS. Dan tuan-tuan, ini yang mereka gali. Ada dengan berbagai-bagai architecture yang sangat hebat. Mereka rahsiakan lokasi. Sebab yang kali ini bukan kita. Yang kali ini ia punya satellite. Mereka dapat lihat ada bangunan di bawah pasir. Tiba-tiba mereka tak nampak kapal terbang kita jatuh. Boleh percaya? Kapal terbang sebesar Boeing itu, yang ada ribu satellite di atas, dan dia kata tak nampak kapal terbang kita. Tuan-tuan boleh percaya? Saya tak pernah percaya. Kalau mereka dapat lihat dalam bumi, bukan atas bumi, bukan bawah laut, bawah bumi, mereka dapat lihat kesan bandar yang masih intact. Mereka gali, temui bandar intact, bandar Iram, kaum Nabi Hud. Nabi Hud Allah selamatkan dengan mereka yang beriman. Tetapi kaum mereka telah dihapuskan secara habis. Tidak ada satu pun yang tertinggal. Tuan-tuan yang mati, mereka cuba lukis kembali kota ini dengan kajian arkeologi yang mereka ada. Mereka rahsiakan kita pada siapa kita sekarang. Mereka rahsia di mana tempat ini. Kita nak tahu inilah kawasan Nabi Hud. Dan mereka lukis kesan-kesan kota yang hilang ini. Dan apa yang kita ambil ialah ibrahnya. A'udzubillahi laqad kana fi qasamin ibratul li ulil albab. Pada persoalan itu, dalam kisah-kisah yang Allah ceritakan dalam Al-Quran itu, terdapat ibrah bagi mereka yang ada sifat ulul albab. Maka hadisan yufaru alakin tasdiqal ladzi baina yadayhi. Ini bukan kisah dongeng, kata Allah. Ini bukan kisah yang diadakan, tetapi kisah yang benar. Walakin tasdiqal ladzi baina yadayhi, tapi ialah
Kisah yang membenarkan apa yang di depan mereka. Wa tafsir kulli syai'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Dan perincian pada setiap satu. Petunjuk dan rahmat bagi mereka yang beriman. Dan itulah barangkali tuan-tuan, kita lihat sebagai intibat kota Dubai, UAE, yang juga ada bangunan yang sangat tinggi. Apabila angin datang baru ni, kita lihat, kita sangat takut peristiwa Nabi Hud berlaku sekali lagi. Tengok angin yang hilang bangunannya, dan mereka ada bangunan yang sangat tinggi. Kawasan ialah United Arab Emirates, negeri yang miskin satu masa dulu, lebih miskin daripada Malaysia, tetapi sekarang mereka menjadi negeri yang paling kaya di dunia. Allah pancarkan minyak daripada bumi mereka, dan mereka bina bangunan yang paling tinggi, namanya Burj Khalifah. Ada 3 zon buka puasa. Yang atas, yang paling bawah buka puasa, yang atas, tingkat atas tak boleh lagi. Ada 3 zon buka puasa, menunjukkan sangat tinggi. Dan bagaimanakah mereka menggunakan sistem air dan sebagainya. Dan mereka sedang berbincang pada bulan 11 ini, mereka bimbang kalau ada tsunami, kalau ada gempa bumi, apakah bangunan Burj Khalifah ini boleh bertahan di situ? Apakah gegaran 7.0 boleh, bangunan ini boleh tahan atau tidak? Ataupun akan hancur sebuah tamadun sekiranya datang gempa bumi yang lebih tinggi daripada 7.0. Itu perbincangan mereka, dan mereka nak bincang pada bulan Disember ini, bulan November ini, di Dubai. Dan tengok tuan-tuan, kemewahan yang Allah beri kepada mereka. Kota mereka padang pasir bertukar menjadi kota yang sangat hebat. Apakah mereka bersyukur atau sebaliknya? Imma syakran wa imma kafura. Apakah mereka ambil jalan syukur ataupun jalan kufur? Mereka sudah membina world largest mall. Mall yang paling besar duduk Dubai, tuan-tuan, bukan di Amerika. Dan tuan-tuan yang pernah melawat berkali lebih faham dari saya. Ini pantai mereka berubah menjadi pantai yang penuh dengan konon-kononnya kenikmatan dunia, bayangan syurga dunia. Tetapi sekiranya mereka menentang Islam, menentang Rasulullah, menentang kemudian Islam, mereka akan musnah sama seperti kaum terdahulu. Mereka sekarang sudah seperti orang barat. Gambar-gambar berbogel di pantai sudah menjadi lumrah. Di tepi Burj Khalifah menjadi tempat maksiat. Tak sanggup saya ambil gambar yang lebih daripada ini. Sehingga ada warning, kerajaan mereka tidak benarkan pakaian yang demikian, tetapi apa yang berlaku sebaliknya. Dan mereka berpesta. Pelacuran terbesar dunia, Dubai. Subhanallah. Nikmat Allah yang banyak mereka balas seperti ini. Kita bimbang peristiwa yang sama akan berlaku. Dan kesan-kesan datang banjir itu sebagai bunga-bunga untuk kita berfikir. Bukan lagi buah, itu bunga baru. Bukan pohon, bunga-bunga untuk kita berfikir. Dan di sini mereka adakan promosi agama dicantumkan. Agama Islam dan Kristian disatukan. Subhanallah. Yang mereka ingin hapuskan Islam. UAE ingin menghapuskan Islam. Negara yang Allah berikan nikmat ini, mereka ingin cantumkan Islam dengan Kristian menjadi Kristian, sebagaimana kita sebut dalam kuliah sebelum ini. Dan sekarang masjid bukan masjid, gereja apa bukan, sinagog apa bukan, bangunan bersama untuk Islam, Kristian dan Judaism telah terbina di UAE. Dan ini dipanggil interface. Jadi situ orang Kristian boleh bersolat, orang Islam boleh solat. Dan setiap airport, di airport sekarang sudah ada prayer room yang untuk tiga-tiga agama. Bahkan seluruh agama boleh masuk situ. Kalau pergi ke London, tuan-tuan tengok ada prayer room, itu bukan untuk masjid, itu untuk semua agama. Sebagai pendahuluan kepada apa yang berlaku di Dubai. Dubai ialah kemuncak kepada kesatuan agama. Mereka menempah bala, tuan-tuan. Mereka menempah bala. Dan mereka telah mula merayakan perayaan Yahudi. Orang Dubai, orang Bahrain telah mula merayakan Chanukah, perayaan orang Yahudi. Kemuncak mereka lakukan. Kalau Allah nak musnahkan, boleh dah. Sudah cukup syarat. Tuan-tuan, ingat kembali apa yang Allah turunkan kepada kaum Nabi Ad, kaum Nabi Hud yang duduk sebelah Dubai. Sebelah Dubai tidak jauh, tuan-tuan, dengan kaum kemusnahan kaum Nabi Hud yang duduk sebelah Dubai, dan mereka tidak ambil intibat. Falamma ra'u arada mustaqbil awdihim qalu hadza antum mutrina bal huwa mastajrum bih rihum fiha nazum alim.
tudammiru kulla syai'in bi amri rabbiha fa la yura illa ma sakinuhum kadzalika najzil qaumal mujrimin. Shadaqallahu azim. Dan saya tutupi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih sallallahu alaihi wasallam.